Malaysia jadi pengantara damai konflik thailand Kemboja. Kerajaan jimat sekitar 5 bilion setahun melalui penyasaran semula subsidi diesel. Polis ditempatkan di sekolah cegah jenayah. Menantu Muhyiddin larikan diri hidup mewah di Asia Barat. Jawatan kuasa Masjid Rusila nafi terima permohonan maritim dan peguam sokong larangan alkohol dalam mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Malaysia sekali lagi mencipta sejarah dengan menjadi tuan rumah pemeteraian perjanjian penyelesaian konflik antara Thailand dan Kemboja sempena Sidang Kemuncak ASEAN ke-47. Perjanjian damai ini dijangka disaksikan oleh Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan bahawa pemeteraian itu adalah kesinambungan usaha Malaysia Sebagai negara pendamai dalam meredakan ketegangan sempadan antara dua negara jiran tersebut. Pada Julai lalu, Thailand dan Kemboja mencapai persetujuan untuk melaksanakan gencatan senjata tanpa syarat bagi menghentikan konflik yang berlarutan. Malaysia mengambil peranan penting dalam memudahkan rundingan damai. Dato' Sri Anwar yang juga pengerusi ASEAN dan hos kepada mesyuarat khas itu turut hadir sebagai saksi kepada kejayaan penyelesaian tersebut. Mesyuarat khas itu berlangsung di Kompleks Seri Perdana Putrajaya. Perjumpaan khas tersebut dihadiri oleh pemangku Perdana Menteri Thailand, Puntam Wee Chai serta Perdana Menteri Kemboja, Hun Manet, yang membincangkan cara mengukuhkan keamanan dan hubungan dua hala. Kementerian Keuangan MOF berkata, Kerajaan telah menjimatkan sekitar 5 bilion setahun melalui penyasaran semula subsidi diesel di bawah program Budi Madani Diesel Budi Diesel sejak ia mula dilaksanakan pada 10 Jun 2024. MOF berkata, pencimatan ini telah mengurangkan tekanan terhadap fiskal negara serta membolehkan dana disalurkan semula bagi tujuan yang lebih produktif termasuk memperkukuh jaringan keselamatan sosial rakyat. Antara langkah proaktif kerajaan adalah menambah baik bantuan tunai seperti Sumbangan Tunai Rahmah STR dan Sumbangan Asas Rahmah SARA dengan meningkatkan peruntukan kepada 13 bilion di bawah belanjawan 2025 berbanding 10 bilion ringgit pada tahun sebelumnya dan seterusnya kepada 15 bilion melalui inisiatif penghargaan SARA. Hasil penjimatan juga digunakan untuk membiayai projek-projek pembangunan yang dapat meningkatkan kapasiti produktif negara. Selain itu, MOF memaklumkan bahawa lebih 140,000 penerima budi individu dan 180,000 penerima budi agri komoditi telah diluluskan dengan jumlah bayaran masing-masing sebanyak 430 juta dan 350 juta. Bagi segmen kenderaan pengangkutan darat barangan di bawah program Budi My Subsidy Diesel setakat 30 September 2025 MOF berkata sejumlah 121,618 syarikat melibatkan 355,074 kenderaan telah diluluskan bagi memudahkan penggunaan fleet card. MOF berkata demikian bagi menjawab pertanyaan Abdul Khalib Abdullah PN Rompin yang ingin mengetahui keberkesanan penyasaran subsidi petrol dan diesel dalam mengurangkan ketirisan serta beban fiskal negara. Kerajaan bersetuju untuk meneruskan langkah menempatkan anggota polis di kawasan sekolah bagi memastikan keselamatan pelajar terjamin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan Keputusan itu berdasarkan peningkatan kes buli, penderaan dan jenayah di sekolah. Perdana Menteri menjelaskan bahawa langkah ini adalah sebahagian daripada usaha kerajaan untuk mengukuhkan kerjasama antara pihak sekolah, ibu bapa, komuniti setempat dan agensi keselamatan dalam menangani isu keselamatan murid. Kenyataan itu dibuat ketika Datuk Sri Anwar menjawab soalan Ahli Parlimen Indra Mahkota Saifuddin Abdullah mengenai langkah meningkatkan keselamatan dan kesejahteraan pelajar di Dewan Rakyat. Baru-baru ini, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail memaklumkan bahawa Kabinet telah mengarahkan Kementerian Dalam Negeri melalui polis di Raja Malaysia PDRM meningkatkan kehadiran polis di sekolah. Selain itu, polis juga diminta untuk melaksanakan program kreatif untuk bertujuan meningkatkan kesedaran pelajar terhadap aktiviti jenayah dan bahayanya sebagai sebahagian daripada pendekatan pencegahan Adlan Berhan seorang ahli perniagaan yang menjadi buruan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dipercayai kini menjalani kehidupan mewah di sebuah negara di Asia Barat lepas melarikan diri lebih dua tahun lalu dan digendaki bagi menghadapi pertuduhan pecah amanah. Menurut laporan New Straits Times NST, beberapa gambar yang diterima menunjukkan Adlan bersama beberapa tokoh kenamaan dari negara tersebut. Sumber NST menjelaskan bahawa Adlan sering keluar masuk negara tersebut dan turut melakukan perjalanan ke luar negara termasuk ke Thailand untuk aktiviti seperti bermain golf dan melawat lapang sasar menembak. Difahamkan keluarganya juga berada bersamanya di negara itu walaupun maklumat ini belum dapat disahkan secara rasmi. SPRM sebelum ini memaklumkan bahawa Adlan dipercayai berada di negara yang tidak mempunyai perjanjian ekstradisi dengan Malaysia menjadikan usaha membawanya pulang lebih sukar. Jawatan Kuasa Masjid Rusila menafikan menerima sebarang permohonan atau makluman daripada agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia mengenai latihan taktikal pasukan tindakan khas dan penyelamat Star Team yang didakwa berlangsung pada 19 September lalu. Ketua Pengarah Maritim Malaysia Muhammad Rosli Abdullah turut men menafikan lakukan sebarang serbuan di Masjid Rusila Marang. Pada tarikh tersebut, menepis dakwaan yang dibuat oleh Ketua WPN Takyuddin Hassan. Pengerusi Jawatankuasa Kuasa Masjid Rusila Muhammad Azri Abdul Aziz menjelaskan bahawa pihak masjid tidak pernah menerima sebarang permohonan atau pemberitahuan mengenai aktiviti latihan itu sama ada secara lisan atau bertulis. Pihak polis mengesahkan bahawa Maritim Malaysia tidak menjalankan sebarang aktiviti di kawasan masjid pada 19 September dan jawatankuasa masjid kemudiannya memutuskan untuk membuat laporan polis berkaitan dakwaan itu. Menurut Takiuddin, seramai 10 hingga 15 anggota maritim menggunakan 5 kenderaan memasuki perkarangan masjid tanpa kebenaran pada tarikh yang didakwa. Namun kenyataan rasmi daripada Maritim Malaysia dan pihak masjid menyangkal perkara itu. Penasihat Persatuan Peguam-Peguam peguam Muslim Malaysia Zainul Rijal Abu Bakar menyokong cadangan supaya Malaysia Airlines MAS tidak menghidangkan minuman beralkohol dalam penerbangan mereka. Beliau juga menegaskan kru kabin Muslim tidak seharusnya dipaksa menghidangkan arak kerana ia bercanggah dengan hukum Islam. Zainul Rijal yang juga seorang peguam kanan menyatakan bahawa isu itu bukan berkaitan parti politik tapi berasaskan prinsip agama dia turut mencadangkan agar kru kabin muslim diberi pilihan untuk memakai pakaian menutup aurat semasa bertugas cadangan itu muncul selepas ahli parlimen PAS menggesa MAS agar tidak menghidangkan arak dalam penerbangan mereka sekian untuk edisi tengah hari ini ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News Jangan lupa untuk follow Facebook Natstep Malaysia dan subscribe YouTube Natstep TV. Natstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.